Kemang sebanjir di Kelantan masih buruk dengan sekitar 4,800 orang daripada 1,500 keluarga berlindung di 14 pusat pemindahan sementara PPS. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, semua PPS berkenaan di jajahan Pasir Mas, manakala sebuah lagi di Tanah Merah. Manakala di Terengganu, jumlah mangsa banjir semakin berkurangan. Setakat jam 6 petang tadi, Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Terengganu merekodkan mangsa banjir kini berbaki 998 orang daripada 228 keluarga. Jumlah itu membabitkan 10 PPS di Dungun, Marang dan Setiu yang masih diaktifkan.